Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, jumpa lagi kita hari ini. Untuk kita sambung membincangkan topik pengukuran ni, tahun 3 Sains KSSR semakan semula. Okey, hari ini kita berada pada muka surat 83 buku teks di mana kita hendak menganggarkan luas permukaan tidak sekata. Okey, kalau kita ingat sebelum ni saya telah memberitahu tentang bagaimana kita nak mengukur luas permukaan yang sekata. Di mana kita gunalah petak-petak kecil kan untuk tahun 3 ni. Aa, mungkin dengan cara macam tu lah. Dan kalau awak buat dalam buka aktivitinya pun, aa, dia sudah menyediakan aa, aktiviti untuk menggunting dan menampal empat segi yang sama tu kan banyak-banyak kan. Okey, jadi hari ni kita akan macam mana pula kita nak menganggal luas permukaan tidak sekata. Maksudnya, maksudnya dia bukan empat segi. Dia bukannya segi-segi yang senang diukur. Dia satu bentuk yang tak ada segi. Ha, jadi macam mana kita nak ukur tu? Ha, jadi sebab tu kalau dalam tajuk ni dia kata menganggar luas. Maksudnya kita tak dapatlah bacaan yang tepat. Kita buat bacaan berdasarkan anggaran kita. Tetapi tak bolehlah menganggar kita meneka-neka saja. Ha, kita kena kita kena kira dengan mengikut cara yang betul. Okay, kita tengok. Di sekeliling kita terdapat pelbagai objek yang mempunyai luas permukaan yang tidak sekata. Cuba kamu nyatakan objek yang mempunyai permukaan, permukaan tidak sekata dalam situasi di bawah. Kita okay, tengok situ. Ha, jari budak tu pun tak sekata. Lepas tu daun pun tak sekata ni. Daun-daun ni mana sekata ni kan. Dia kan mereka sekati dia je tapak Sulaiman yang dia pegang tu pun tak sekata bentuk bintang tu. Pisang pun tak sekata. Kan? Jadi yang sekata mungkin uh, ah, dia punya tika tu sekata. Eh, yang lain tak sekata. Maksudnya tak boleh nak kira dengan mudah lah. Kan? Ha, jadi cikgu cakap apa? Kita boleh menganggar luas permukaan yang tidak sekata menggunakan kertas petak berukuran 1 cm kali 1 cm atau kertas graf. Hai, saya macam sama je tadi susun tiga empat segi segi. Ah, ada cara lain sikit, ada cara dia ada lain sikit. Ah, ha, maksudnya kita guna kertas graf macam ni ataupun kita boleh guna ah ha, apa kertas petak berukuran 1 cm dan 1 cm lah samalah macam kita mengukur luas pembukaan sekata yang sebelum ni dengan yang tidak sekata. sama cara dia. Cuma bahasa nak kira tu berbeza. Jom kita tengok eh. Kertas graf ialah kertas yang bergaris berpetak-petak segi empat. Ha, ah, ni namanya kertas graf. Ni. Okey kita boleh menggunakan petak bersaiz 1 cm darab 1 cm pada kertas graf untuk menganggar luas permukaan yang tidak sekata. Maksudnya kita guna yang 1 cm. Dia ada kotak-kotak kecil, ada kotak besar sikit. Kita ikut 1 cm x 1 cm. Ha, okay. Ini macam mana nak buat tu? Okay. Tahukah kamu pengukuran penting dalam kehidupan kita kerana pengukuran boleh mengelakkan pembaziran? Bolehkah kamu berikan contohnya? contohnya apa? Dia kata pengukuran tu boleh mengelak pembaziran. Apa kena mengenanya? Ha, bila kita mengukur dengan betul, maka contoh eh, kalau kita nak, nak bina, kita nak tutup satu kawasan dengan tali. Kemudian kita kita tak ukur dengan betul. Kita beli je satu paket panjang-panjang, lepas tu kita rugi yang baki tu kita buang pula. Kan? Ha, jadi kita akan melakukan pembaziran. Jadi sebab itu kalau kita ukur betul-betul, kita dapat bacaan dia contoh 5 meter. Dia potong 5 meter je. Ha, maka taklah bazir beli banyak-banyak. Dan tak adalah dia buang motor ha, Itu yang maksud cuba disampaikan oleh pelajar ni lah. Okay. ha, Ini merangkumi 6.1. tiga. Okey. Buku buku aktiviti halaman 56. Sebentar lagi saya akan sentuh ha, halaman 56 ni eh. Saya akan cuba habiskan dulu. Ha, yang hari ni punya sukatan. Okey. Langgi dan Kina ingin menganggarkan luas permukaan sehelai daun. Okey. Kina. Bagaimana kan cara menganggal luas permukaan daun ni? Kita perlu tekap dan lakarkan bentuk graf pada kertas graf terlebih dahulu. Maksudnya, nampak ni. Si Kina ni dia bawa kita graf. Laki ni dia bawa daun. Macam mana tu? Ha, ni cara dia. Kita lukis daun ni. Kita, ha, kita buat bentuk daun tu. Kita ikut pakai pensel. Kan? Kemudian kita, nampak tu. tandakan rakyat pada petak yang penuh dulu. Okey, petak yang penuh ni kita tanda dulu ah ha, rentil yang penuh. Jadi ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ada 11 petak yang penuh. Dan yang warna biru ni petak separuh dan lebih separuh penuh. Maksudnya kalau ada petak yang dia dah lebih daripada separuh 1 cm tu kan, macam ni kan terlebih daripada separuh da, atau pun dah nak penuh, kita tandakan dengan warna biru contohnya. Okey ni contoh saja eh. awak boleh tandah pakai pensel ke pakai pemadam ke pakai pembaris ke tak kisah. Yang penting awak tahu mula-mula kira yang penuh kemudian kita kira yang petak separuh dan lebih daripada separuh penuh iaitu yang mana biru ni contohnya okey jadi kita kirakan semua tanda merah dan biru itulah ha ni cara mudahlah okey jadi kita kira je 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 kalau ikut kan ada 11 je merah tapi 12 13 14 15 yang biru ada 4 jadi anggaran 11 tambah 4 15 lah jadi anggaran luas permukaan daun ini ialah 15 cm persegi. Itu saja cara kirinya. Yang kecil-kecil tu yang tak dapat nak kira tu tak payah kira, tak payah pening kepala. Okey. Ha, okey. Mari uji menganggar luas permukaan tidak sekata. Okey, aktiviti ini boleh dijalankan secara berpasangan. Okey, alat dan alat dan bahan kita graf kad berbentuk hati, tapak sulaiman dan kupu-kupu. Okey. Langkah-langkah. Tekapkan kad berbentuk hati pada kita graf Ha, jadi ada kad hati tadi yang kita letak kat graf. Kemudian kita tandakan right. Kita tekak Kita tekak tu maksudnya kita tulis macam ni. Kita tekak bentuk love tu kita tekak jadi bentuk macam ni lah. Okay, kemudian kita tandakan right pada kawasan yang penuh pada graf tu. Macam ni juga. Tapi bentuk dia love. Okay. Kemudian ulangi langkah satu dan dua dengan kad berbentuk tapak Sulaiman dari kupu-kupu. Ha, maksudnya bentuk hati. Lepas tu kita dah settle. Kita dah tanda macam ni. Kita dah dapat berapa dia punya sentimeter persegi kita cuba pula buat tapak Sulaiman. Lepas tu kita cuba kad lah eh. Bukan tapak Sulaiman betul. Kad ke tapak Sulaiman. Ha, dia macam ada lima kaki tu kan. Dan kupu-kupu. Kupu-kupu ha, pula dia kan biasanya ada kepak dua kan. Ha, kita lukis uh, dia punya bentuk. Tekap kemudian kita kira bilangan tanda raid right dan catatkan seperti dalam jadual. Eh maksudnya kita pun buat gambar kupu-kupu kat sini. Lepas tu kita pun tik-tik-tik-tik-tik. Kemudian baki-baki yang sikit-sikit tu jangan tik. Dan kemudian barulah kita kira ee uh, kira yang separuh penuh dan dan yang hampir penuh sama dengan yang penuh. Okey, yang sikit-sikit tu jangan kira. Okey, uh, itulah langkah-langkah dia. Kemudian soalan. Uh, jadi jadual ni nanti untuk mengisikan bentuk hati tu berapa anggaran cm. Kat, dia tak kira banyak, dia cuma kira uh, apa tu kira kotak tu ada berapa. Hatulah uh, jawapan dia. Cuma jawapan dia dalam cm2. Okey. Jadi contoh hati tu berapa cm2 Tapak Sulaiman berapa cm2 Ataupun sentimeter cm persegi nama dia eh. Saya sebut cm2 supaya awak senang lah Dengar tapi sebenarnya nama dia sentimeter persegi okay, Hati, tapak Sulaiman dan kupu-kupu Awak anggarkan lah okay, Luas kat uh, apa, Awak anggarkan lah Dia punya uh, bilangan tanda right tu berapa eh Awak boleh buat kat rumah Kalau awak nak buat eh Ha, dalam PKP ni biasa memang buat kat rumah je lah eh. Ha, tapi kalau dah tak PKP nanti insyaAllah awak boleh buat kat sekolah dengan kawan-kawan, dengan cikgu sekali. Okey. Soalan. Bagaimana kamu menyelesaikan masalah menganggarkan luas permukaan yang tidak sekata? Dia tanya kita soalan yang sama sebenarnya. Dia tanya soalan yang dah dijawabkan kat atas. Jadi cara dia adalah apa? Ha, menggunakan apa? Dengan menggunakan kertas graf dan ha, menggunakan kertas graf atau... Uh, petak kertas petak bersaiz 1 cm darab 1 cm. Ha, uh, senang kata kita guna kertas graf je lah. Okay. Alright. Okay, jadi senang. Okay, sampai situ dulu hari ni. Saya rasa kita akan uh, belajar sampai bab mengukur tidak sekata saja. Uh, tapi saya akan masuk pula dengan buka aktiviti kita. Muka surat 56 sebelum kita tamatkan. Eh. Okay, kita lihat muka surat 56. Aa, sebelum ni muka 55 dah seronok tampal-tampal-tampal kan ada yang hilang dan lah sebagainya. <tik> Okey jadi kita cuba tengok muka surat 56 Menganggal luas permukaan tidak sekata. Kali ini dia sediakan aa, dia sediakan satu kotak graf kertas graf yang dah disiapkan sebenarnya. Okey jadi anda tekap dan lakarkan tapak tangan anda. Ah kamu tuan dalam kan? pada jarak di bawah pada raja di bawah kemudian anggarkan luas permukaannya letak tangan kat situ lepas tu kita ikut pakai pen keliling jari kita tu satu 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 lepas tu barulah kita kira dia punya aa, tik tik tadi yang warna biru tu yang penuh kita kira dan yang hampir penuh dan separuh lebih daripada separuh penuh kita kira juga yang kecil-kecil kita tak kira aa, jadi contoh kalau kita buat kan ibu punya tangan saya saya letak kat dekat dalam buku tu sekali saya buat oh uh, Tangan saya 20 cm persegi. Contoh, kan? Ha, jadi, awak yang ini kalau awak nak tiru orang pun tak guna sebab benda yang sama je. Okay, jadi, awak kena buatlah sendiri pakai awak punya. Ha, awak buatlah sendiri pakai awak punya. Kita graf semua, kan? Okay? Alright. Jadi, kat sini jawapan dia. Ha, okay. Jawapan dia adalah mengikut jawapan masing-masing. Jawapan tak sama. Ha, jawapan awak tak sama. Awak tengok pada kita graf awak, awak punya tangan tu besar-besar lah jawapan dia. Ha, kalau tangan tu kecil-kecil lah jawapan dia. Eh. Okey, saya rasa sampai situ saja untuk bab ni. Kita sentuh. Okey, pada kelas akan datang, kita akan sambung lagi dengan. Okey, dengan. Ha, kita akan sambung lagi dengan tajuk isi padu pula. Ha, pastikan anda dah mahir betul dengan tajuk luas permukaan iaitu luas permukaan sekata dan tidak sekata cm persegi cm2 kerana isi padu ni kita nak darab lagi satu cm ha, cm3 pula ha, jadi agak sukar jadi hari ni kita sampai sini dulu Nanti okay, nantikan video terbaru daripada saya untuk mengetahui apakah itu isi padu ha, okay. kita jumpa lagi Assalamualaikum dan selamat sejahtera